tak anda terfikir penggunaan perkataan yang anda guna tu sebenarnya dia boleh mempengaruhi macam mana orang lain pandang anda dekat tempat kerja. Contohnya, anda ni orang yang serius ke? Orang yang profesional ke? Kuat main-main ke? Jadi sebenarnya, perkataan itu sangat mempengaruhi. Jadi hari ini saya akan kongsikan perbezaan antara dua perkataan iaitu ask versus request. Kalau untuk perkara yang formal, kita perlu gunakan perkataan request instead of ask. Sebab apa? Sebab kita bercakap dalam konteks yang formal. Kalau ask ni dengan request, walaupun maksudnya sama, tapi request ni lebih formal dan professional. Saya akan kongsikan dua ayat dan anda boleh buat perbandingan sendiri, okey? Ayat yang pertama adalah, can I ask for more time? Dan ayat yang kedua adalah, I would like to request additional time. Jadi dapat ke? Kalau anda dapat, anda boleh practice, okey? Supaya anda lebih biasa gunakan perkataan yang formal. Alright, kalau anda nak tahu macam-macam lagi perkataan dan penggunaannya, boleh follow for more.